Sekali lagi, jom channel kembali menemui anda untuk bersama kami merentasi berita-berita panas sepanjang minggu. Rentasan berita minggu ini. Dunia takkan lupa skandal 1MDB. Undang-undang 2 darjat tidak adakah rasa malu? Busuk ikan mula dari kepala. mana akhirnya gencatan politik. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Azlin Arif dari Zoom Channel. Ketika mahkamah kita menangguhkan perbicaraan kes berhubung One Malaysia Development Berhad, OneMDB, MDB, Mahkamah Amerika Syarikat nampaknya tetap sibuk. Goldman Sachs Group Incorporated mengakui peranannya dalam kes rasuah asing terbesar dalam sejarah penguatkuasaan Amerika Syarikat Bank tersebut mencapai beberapa penyelesaian antarabangsa bagi mengakhiri siasatan penggalangan dana untuk dana Malaysia yang dilanda skandal yang dikenali sebagai 1MDB, lapor Bloomberg. Pegawai Goldman membantu memanjangkan pembayaran haram sebanyak 1.6 bilion US dollar, kira-kira 6.63 bilion ringgit di seluruh Malaysia dan Timur Tengah sebagai sebahagian daripada skema yang mengalihkan wang daripada projek pembangunan ekonomi kepada pembelian hartanah dan jamuan mewah. in court today, senior Goldman bankers played a central role in this scheme, conspiring with others to siphon off approximately 2.7 billion dollars from 1MDB. They then used those funds to line their own pockets and to pay approximately billion dollars in bribes. Bank itu bersetuju untuk membayar denda berjuta-juta dolar kepada Jabatan Kehakiman dan beberapa pihak berkuasa Amerika Syarikat serta kepada pengawal selia di United Kingdom, Hong Kong dan Singapura. Pembayaran tersebut menjadikan jumlah keseluruhannya lebih daripada 5.0 billion, kira-kira 20.72 bilion ringgit bagi menyelesaikan siasatan terhadap perjanjian bond yang disusunnya untuk 1MDB. Gregassy Wall Street itu akan memotong gaji ketua pegawai eksekutif CEO David Solomon dan beberapa pemimpin semasa lain dan menuntut pampasan daripada CEO terdahulu Lord Blankfein dan beberapa bekas eksekutif lain kata bank itu Khamis lepas sebuah anak syarikat Goldman di Malaysia mengakui bersalah atas satu tuduhan konspirasi. Namun syarikat Induk Goldman mengelak sabitan jenayah bagi menyelesaikan siasatan sebagai perjanjian yang membolehkan bank tersebut menangguhkan sebarang pendakwaan selagi ia bekerjasama dengan siasatan Amerika Syarikat dan terus mengemukakan laporan kepatuhan. Perjanjian penangguhan pendawaan adalah kemenangan untuk Goldman Sachs kerana sabitan mungkin bersiko. Ia kehilangan beberapa pelanggan institusi yang dilarang bekerja dengan firma kewangan tercalar dengan rekod jenayah. Pada keseluruhannya, sejumlah 2.7 bilion US dollar Kira-kira RM11.19 -kira bilion ringgit wang yang dikumpulkan untuk 1MDB dicuri oleh individu yang berkaitan dengan bekas Perdana Menteri Malaysia dan dialihkan untuk rasuah kapal layar mewah, seni rupa dan dana untuk filem separuh lucah Hollywood, The Wolf of Wall Street. Selepas lalu, seorang bekas pengumpul dana untuk Presiden Amerika Syarikat, Donald Trump mengaku bersalah atas tuduhan melobi Trump secara haram untuk menutup siasatan mengenai skandal 1MDB, lapor Reuters dalam perbicaraan di hadapan Hakim Persekutuan Washington DC, Colin Collar Cotley, Elliot Broidy yang memainkan peranan dalam perniagaan Trump pada 2016 dan dalam jawatan kuasa pelantikannya, mengaku bersalah atas tuduhan berskongkol berdasarkan Akta Pendaftaran Ejen Asing, FARA. Pendakwa raya mendakwa bahawa pembayaran Broidy bernilai berjuta-juta dolar daripada seorang warga yang tidak disebutkan namanya untuk usaha siasatan Amerika Syarikat terhadap berbilion dolar yang digelapkan dari 1MDB ditamatkan. Penjarahan itu terbongkar setelah UMNO Barisan Nasional kalah pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Pada 28 Julai, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur mensabitkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak atas kesemua tujuh pertuduhan menyalahgunakan kuasa berhubung dana RM42 juta ringgit dari SRC International Sdn Berhad. Najib didapati bersalah atas tiga pertuduhan pecah amanah jenayah CBT, tiga pertuduhan pengubahan wang haram dan satu pertuduhan menyalahgunakan kuasa membabitkan dana SRC International, anak syarikat Wan Malaysia Development Berhad, Wan MDB. Keputusan disampaikan Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali selepas mendapati pihak pembelaan gagal menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes pasukan pendawaan bagi tuduhan berkenaan. Najib didapati bersalah di bawah Seksyen 23 Kurungan 1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Bekas pengurusi UMNO itu dijatuhi hukuman penjara selama 12 tahun dan denda sebanyak RM210 juta. Ringgit. Malangnya, kini gerombolan kleptokrat itu disokong oleh parti yang mendakwa memperjuangkan Islam kembali menjadi kerajaan menerusi tubuh atap yang dikongsi oleh Bersatu dan beberapa parti politik di Sabah dan Sarawak. Sungguh memalukan apabila nama Malaysia disebut berkali-kali oleh penguat kuasa Amerika Syarikat sebagai negara yang dicemari oleh pegawai yang tidak jujur. Boleh dikatakan berita Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Amar Razali mengingkari SOP kuarantin COVID-19 selepas pulang dari Turki pada 7 Julai 2020 merupakan antara yang terpanas sejak kira-kira 100 hari yang lalu. Namun setelah berbulan-bulan mencari alasan bagaimana hendak menyelamatkan Menteri Berkenaan maka akhirnya kerajaan tebu atap menemuinya. Lalu, Peguam Negara Tan Sri Idris Harun mengarahkan untuk tidak mengambil tindakan lanjut terhadap Khairuddin kerana Menteri Berkenaan tidak diberikan borang 14B di bawah Seksyen 15-1 Akta 342 untuk menjalani perintah kuarantin. Keputusan tersebut selari dengan pandangan Musyidul Ampas, Datuk Hashim Jasin yang mengumpamakan Khairuddin seperti burung hut-hut dan Al-Quran yang tidak bersalah walaupun ingkar arahan. Rakyat Marhain melihatnya sebagai undang-undang dua darjat. Ia satu trend yang membimbangkan kerana boleh menjejaskan kedaulatan undang-undang negara kita. Lebih-lebih lagi, ia melibatkan seorang yang mengaku dirinya ustaz atau pendakwah Islam. Pengurusi Biro Undang-Undang Amanah Kanun, Muhammad Ahni berkata, Khairuddin sepatutnya malu dengan tindakannya. Hampa semua tak ada rasa apa apa ke bila lihat rakyat biasa kena dakwa dan kena hukum. Tapi menteri yang dari parti Ahem PAS yang dakwa ia parti perjuangan Islam boleh lepas begitu sahaja. Beliau mempersoalkan PAS kerana kononnya mahu melaksanakan hukum jenayah Islam. Perbuatan mereka akan menyebabkan orang tidak yakin bahawa undang-undang Islam yang akan dilaksanakan akan bersifat adil untuk semua. Saya mesti tegaskan di sini bahawa terdapat begitu banyak ustaz palsu yang kini melakukan keburukan besar terhadap Islam. Sayangnya Islam diperdagangkan dengan ketidakcekapan dan kejahilan mereka serta kepandiran mereka. Malulah pada diri sendiri. Kebimbangan tentang implikasi keputusan ini turut dizahirkan oleh Peguam Muhammad Fazil Ahmad yang melihatnya dari sudut fitnah terhadap agama. Kalau yang bercakap soal keadilan atau kesamarataan itu bukan dari golongan yang mengaku memperjuangkan agama, saya peduli apa kalau mereka itu tidak mampu kotakan apa yang dikata, kata pemuda amanah nasional itu. Beliau membandingkan dengan golongan yang mereka kafirkan. Sebaliknya, golongan agamawan sendiri yang gagal memperlihatkan keindahan adilnya Islam. Tapi mulut mereka begitu celupar mengkafirkan golongan lain, apatah golongan yang dikafirkan itu ternyata lebih baik tadbir urus mereka. Maka apalagi yang boleh dikata selain mendatangkan fitnah kepada agama, Bidasnya Terdahulu ahli parlimen bacok Ni Abduh Ni Abdul Aziz bersyukur kerana katanya kebenaran telah diangkat dan diletakkan pada tempatnya yang mulia. Beliau menyindir agar pembangkang mula memainkan isu lain. Banyak lagi isu boleh dimainkan, lagipun politik negara kan tak berapa stabil sekarang. Pakatan Harapan pun dah memang terkena mampu menjadikan seekor nyamuk sebagai seekor gajah. Amat mengecewakan apabila para agamawan meremehkan isu kedaulatan undang-undang seolah-olah pembangkang sengaja membesarkannya. Sedangkan apa yang disaksikan rakyat ialah satu keruntuhan kepercayaan dan keyakinan terhadap integriti, profesionalisme dan kebebasan institusi-institusi utama negara. Sebelum pilihan raya umum ke-14, PAS melancarkan slogan budaya politik matang dan sejahtera. Siapa yang sejahtera apabila rakyat dipenjara? Menteri Lepas. Apa yang sejahtera jika mengamalkan undang-undang berbeza? Berita yang turut panas minggu ini ialah mengenai kejayaan suspek utama bergelar Datuk Seri yang disiasat berhubung kes penipuan makau skam dan pengubahan wang haram melarikan diri sebaik sahaja dibebaskan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Berbagai-bagai spekulasi cemuhan dan sindiran daripada netizen muncul setelah isu itu gagal dijelaskan. Berita tersebut sekaligus memudarkan kegembiraan rakyat bahawa SPRM berjaya menumpaskan kegiatan Macau scam yang telah bertahun-tahun memangsakan pesara dan rakyat biasa yang naif. SPRM dilaporkan media turut menahan 10 individu termasuk 8 pegawai kanan Polis Diraja Malaysia. Empat pegawai kanan terbabit merupakan seorang berpangkat Assistant Commissioner (ACP), Superintendent Deputy Superintendent dan Assistant Superintendent serta dua anggota berpangkat Lance Corporal. Mereka bertugas di Bukit Aman dan Ibu Pejabat Kontingen Polis IPK Selangor. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Akril Sani Abdullah Sani mengesahkan penahanan dua pegawai kanan dari JSJ Bukit Aman yang dipercayai ada kaitan dengan pengubahan wang haram membabitkan selebriti tanah air. Lalu timbul pelbagai persoalan adakah suspek itu Goh Lio Yong dilarikan atau dibantu pihak tertentu. Ketua Aktivis Persatuan Pengguna Islam Malaysia PPIM Datuk Nazim Johan berkata pihaknya sudah bawa kes seperti makau skam ini bertahun-tahun. Kita letak kepercayaan kepada penguat kuasa tapi jika berlaku yang tidak betul susahlah. Apatah lagi individu disyaki terbabit dengan kes berprofil tinggi katanya seperti dipetik harian metro. Nazim berkata Menteri Dalam Negeri Datuk Sri Hamzah Zainuddin juga perlu memberi perhatian kepada perkara itu kerana ia boleh menjejaskan imej badan penguat kuasa yang diberi amanah besar. Kita berdepan kes penipuan ratusan juta ringgit duit rakyat Malaysia dengan pembabitan pegawai tinggi pihak berkuasa. Saya harap ada penjelasan berhubung isu ini, katanya. Suspek utama itu dikatakan berjaya meloloskan diri dengan memanjat pagar belakang bangunan SPRM di Putrajaya sebelum melarikan diri dengan sebuah kenderaan yang menunggunya di luar pagar. Memang tidak masuk akal suspek boleh melarikan diri di bangunan SPRM yang seperti kubu itu. Malah timbul berita kononnya dalam makau scam ini menyediakan 4 juta ringgit setiap bulan kepada pihak yang berkuasa untuk melindungi jenayah mereka. Berita itu menyiratkan bahawa kebusukan yang berlaku bermula dari kepala. Ia bukan kepala DSPRM atau PDRM tetapi kepala yang memegang kuasa di negara ini. Ia terdiri daripada 70 orang ahli kabinet dan 3 duta khas Perdana Menteri yang tidak tahu apa yang mereka sedang lakukan setelah mendapat surat pelantikan. Kabinet ini antara kabinet yang terbesar dalam sejarah Malaysia namun jarang sekali kedengaran inisiatif pemulihan ekonomi daripada menteri-menteri yang ada. Demikian menurut Ketua Pemuda Amanah Nasional Shazli Munir Muhammad Isnin. Beliau berkata unjuran Pusat Penyelidikan Sosioekonomi SERC pada 6 Oktober lepas menyebut ekonomi Malaysia menguncup kepada 4.0% untuk tahun 2020 susulan pergelutan berlanjutan terhadap pandemik COVID-19. Pada mulanya beliau mengatakan keadaan terkawal kemudian mendakwa tidak mahu bermain politik sedangkan dalam masa yang sama kabinet beliau langsung tidak berfungsi untuk mengeluarkan rakyat dari kemelut pengangguran. Adakah kabinet ini dianggoti mereka yang makan gaji buta? Soal beliau. Dalam senario yang gelap masa hadapan ini, tiba-tiba keluar berita suspek utama Makau Skam melarikan diri. Jelas inilah petanda Ketua Eksekutif Negara Tan Sri Muhyiddin Yassin gagal kerana menjadi nahoda dengan jemaah menteri yang tidak kompeten untuk membantu ekonomi rakyat. Sebaliknya, penjenayah yang menyumbang kepada kelesuan ekonomi ini begitu mudah melarikan diri. Keberjataan apakah ini? Dua berita panas minggu ini yang ramai tidak sedar berkaitannya ialah tentang gencatan politik dan kebencian politik. Naib Presiden Amanah Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof telah membuat analisis yang panjang lebar mengenai gencatan politik antara AMNO dan Bersatu. Gencatan politik adalah satu tanda kesediaan untuk berhenti seketika dari apa sahaja sengketa antara dua pihak yang bertelagah. Dalam hal ini, kenyataan Presiden AMNO Datuk Seri Zahid Hamidi difahami merujuk kepada perbalahan AMNO dan Bersatu yang kritikal menanti pecah, kata Mujahid. Menurut beliau, kedua parti itu berbalah kerana AMNO merasa dirinya dibuli parti budak baharu yang cuba berlagak macam abang long kawasan setelah mendapat kuasa menerusi Perikatan Nasional. Gencatan politik itu tiada kaitan dengan Pakatan Harapan Beliau berkata gencatan politik kerana COVID-19 hanyalah taktik mengalih perhatian sedangkan secara realitinya keduanya sedang berpolitik untuk tawar-menawar posisi dan agih-mengagih kuasa sesama mereka. Nah, di sinilah Mufti Perlis, Datuk Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin memainkan peranannya. Kononnya menasihati ahli politik supaya kembali mengutamakan kemaslahatan rakyat yang terkesan dengan penularan wabak COVID-19 daripada sibuk berebut kuasa. Tiada guna bagi ahli politik berebut untuk memakan jawatan siang dan malam sedangkan rakyat sedang terhimpit dengan kesan penularan pandemik ini. Nasihat saya kepada ahli politik, jangan sampai rakyat bencikan semua mereka kerana keadaan telah berubah dan rakyat hari ini berfikiran lebih matang serta tidak lagi tak kepada satu-satu parti politik atau pemimpin sahaja katanya di petik bernama baru-baru ini. Kedua senario tersebut ada kaitan dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mengadap Yang di-Pertuan Agong pada 13 Oktober lalu sambil mendakwa memiliki majoriti. Gencatan politik dan kenyataan mufti perlis itu hanyalah satu taktik agar rakyat lupa tentang mainan politik rakus dan perebutan kuasa pada Februari lalu yang membawa kepada jatuhnya kerajaan Pakatan Harapan yang dipilih rakyat. Keduanya dikatakan untuk menyelamatkan Malaysia sebab kita sedang berhadapan dengan COVID-19. Mujahid melihat gencatan politik itu secara sinis. Hebatnya orang politik meyakinkan orang ramai mereka tidak berpolitik dengan hanya menggunakan perkataan gencatan politik. Namun di sebalik kenyataan tokoh politik dan agamawan ini ialah ketakutan dan kebencian kepada parti politik tertentu dan individu tertentu. Ia membayangkan ketakutan Tan Sri Muhyiddin Yassin, Datuk Sri Azmin Ali dan Datuk Sri Hadi Awang jika kuasa yang ada terlucut dari tangan masing-masing. Benar seperti kata Mujahid bahawa bagi Pakatan Harapan, gencatan politik Zahid tidak ada kena-mengena. Kenapa kami perlu berdiam diri dengan kegagalan Perikatan Nasional dan Muhyiddin mengendalikan krisis hari ini? Beliau bertegas bahawa salah satu fokus untuk pengurusan krisis COVID-19 ialah menukar Perikatan Nasional dan seluruh kabinetnya yang telah menjejaskan kepercayaan rakyat kepada usaha kerajaan menangani COVID-19. Lebih-lebih lagi belanjawan negara 2021 akan dibentangkan pada November ini. Sekiranya belanjawan tidak diluluskan, itu menandakan bahawa ahli parlimen telah kehilangan kepercayaan kepada Perdana Menteri dan kerajaan Perikatan Nasional. Ditambah dengan beberapa ahli parlimen yang mengemukakan usul undi tidak percaya terhadap Muhyiddin. Kini Malaysia berhadapan dengan pengisytiharan darurat dengan mengambil alasan kes COVID-19 yang mencana naik sekitar 700 hingga 800 setiap hari. Perkara 150 Perlembagaan Persekutuan menyatakan bahawa Yang Dipertuan Agong boleh mengisytiharkan keadaan darurat sekiranya keselamatan, ekonomi atau ketenteraman awam negara terancam. Dalam keadaan darurat Dewan Rakyat ditunda, Gencatan politik menerusi perisytiharan darurat untuk menangani COVID-19 adalah bukti ahli kabinet yang tidak kompeten. Semuanya gara-gara Muhyiddin dan Perikatan Nasional yang tamak mahu menjatuhkan kerajaan warisan di Sabah sehingga berlaku pilihan raya negeri pada 26 September lalu. Sekian rentasan berita minggu ini. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layari portal jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azrin Arif, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.